Hai, selamat datang ke Kestapa Channel bersama Zikir. Okey, untuk video kali ini, Zikir akan buat bahulu gulung yang sangat mudah nak buat. Tapi sebelum tu, bagi yang belum subscribe, jangan lupa untuk klik tombol subscribe supaya korang tak terlepas video-video yang akan datang. Bahulu gulung ni merupakan sejenis bahulu yang mempunyai struktur gebu seperti cat span, dan inti yang biasa digunakan untuk buat bahulu gulung ni ialah jam nanas. Sebelum-sebelum ni, Zikir ada kongsikan video cara nak buat jam nanas homemade. Jadi, kalau korang berminat, boleh klik link dekat description di bawah ni, okey? Jadi, jom kita mula buat bahulu gulung. Okey, mula-mula sekali, pecahkan telur sepatutnya 3 biji kalau guna telur grade A. Tapi Zikir guna telur grade B, tambah lagi 1 biji. Kiranya 4 biji lah ya. Pecahkan satu-satu macam ni ha, untuk elakkan telur rosak. Masukkan 90 gram gula halus. Bukut telur dan gula halus sehingga kembang dengan menggunakan mixer ya. Kalau tak ada mixer, kacau-kacau guna tangan pun boleh. Tapi penat sikit lah ya. Cara nak pastikan adunan betul-betul kembang, okey, sekarang ni kan adunan warna kuning, jadi kalau kita mixkan akan bertukar warna kuning cair. Kalau mix lagi lama akan bertukar warna putih dan kelihatan sangat gebu. Okey, bila dah kelihatan gebu, kita offkan sekejap mixer. Masukkan esen vanila untuk hilangkan bau telur. Dan sedikit pewarna kuning, ini bagi warna lebih terang. Mixkan lagi bagi sebati. Bila dah sebati, kembang, gebu, semua cukup macam ni ha. Anyakkan bahan-bahan kering, masukkan dalam adunan. 100 gram tepung gandum. Dan 1/2 sudu kecil serbuk penaik. Bila dah selesai anyak, mix lagi bagi sebati. Okey, sediakan loyang 4 segi, letakkan kertas minyak dekat loyang. Kalau tak ada kertas minyak, guna kertas A4 pun boleh. Potong ikut saiz loyang. Dan sapukan margarin di sekeliling loyang.
Tuangkan adunan tadi dalam loyang. Pusing-pusingkan macam ni ha, pastikan adunan sama tinggi dan hentak-hentakkan loyang bagi sekata. Bila dah selesai, bakar guna api atas bawah pada suhu 180 Celsius selama 15 minit sehingga masak. Bergantung pada oven masing-masing. Bila dah masak, kita keluarkan daripada oven dan terus hentakkan loyang macam ni ha, supaya senang nak keluarkan nanti. Tutup bahagian atas bahulu ni dengan kertas minyak sebab kita nak terus terbalikkan dan gulung bahulu ni. Tapi kalau tak ada kertas minyak, guna kertas apa-apa je pun boleh. Bila dah terbalikkan, okey, terus sapukan jam nanas ya. Kalau nak tunggu bahulu ni sejuk, nanti susah nak gulung dan bahulu mudah patah. Sapukan jam nanas ni bagi sekata ya. Okey, jam nanas ni Zikir buat sendiri, jadi tak terlalu keras. Lembut je, senang nak sekatakan. Kalau guna jam yang beli dekat kedai bakery, boleh tambahkan air panas sikit bagi jam tu lembut. Bila dah selesai, sapukan jam, gulung dengan berhati-hati, lembut dan kemas. Ha, macam ni lah, dah siap. Biarkan sejuk dulu, nanti baru potong. Bila nak potong, buka kertas tu perlahan-lahan sebab melekat sikit. Kalau tak nak melekat, cuba guna kertas minyak. Inilah dia bahulu gulung. Zikir buat tebal sikit sebab satu adunan ni tuang kasih habis satu loyang. Kalau nak cun lagi, satu adunan ni boleh bagi dua loyang. Boleh buat dua gulung. Jadi, kalau gulung tu nampak cantik je. Okeylah, terima kasih kerana sudah menonton. Kalau korang suka video ni, jangan lupa untuk like dan subscribe. Kepada yang sudah subscribe, Zikir ucapkan terima kasih banyak-banyak kerana sokong channel ini. Semoga kita jumpa lagi di next video. Okey, bye-bye.